kita nak buat jeruk kedondong. Bahannya ialah kedondong ni. Kedondong. Okey. Sekejap ni. Okey. Limau. Manipis. Lada. Dan ni apa kita panggil serbuk asam. Okey, serbuk asam. Jadi kita ambil buah kedondong ni, kopek kulit dia dulu. Okey. Kopek satu-satu, satu-satu. Rumit kerjanya. Termakan sedap. Buah kedondong ni dah basuh dah. Cantik buah dia. Okey, buahnya tengok ke cantik ke mai. Allahuakbar. Okey, kita kopek kedondong ni. Masuk kerja ah. Jom. Jom. Bawa apa tu? Jeruk. Jeruk. Jeruk, jeruk, jeruk. Buat jeruk. Jeruk, jeruk, jeruk. Sedap ni. Dia lebam, tak cantik. Kalau tak rendam nanti dia tak cantik, ya? Belah lah. Bismillah.
Okey, limau ni. Kita potong, okay. Kita rendam ni, kita tapis. Kita pakai kain atas ni supaya dia kering sikit air dia. Okay, lada kita gunting. Kalau nak pedas, letak lada banyak lah. Lada ni 2 biji cukup dah, dah pedas. Gula, sekarang gula sikit. Okay. Lepas tu kita masukkan ni serbuk asam. Okay. Masukkan yang bekas. Jeruk kedondong. Jeruk kedondong. Sedap.